Assalamualaikum semua. Untuk pendidikan jasmani tahun 3 pada hari ini, kita akan belajar mengenai kemahiran menghambur. Okey, kemahiran menghambur ni adalah kamu melonjakkan tubuh kamu menggunakan tangan ataupun kaki kamu. Okey, hari ini kita akan belajar mengenai kemahiran hambur kaki. Kamu akan belajar mengenai hambur kaki daripada aras tinggi kepada aras rendah dan juga daripada aras rendah kepada aras tinggi. Okey, tengok macam mana cikgu buat. Begitulah tadi cara hambur kaki daripada aras tinggi kepada aras rendah dan juga daripada aras rendah kepada aras tinggi. Okey, itu saja untuk hari ini. Kita akan berjumpa lagi minggu hadapan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.